Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Rizal Ishrafi, sebagai Rizal, dan tim saya nama Amirul Faid. Kemas kali saya akan terangkan tentang coding yang saya telah buat daripada line 11 hingga ke line 20 adalah orang panggil header file. Daripada 22, line 22, 23 sehingga line ke 50 adalah coding untuk switch yang ketiga. Saya menggunakan kaedah if else untuk mendapatkan output. Pada mulanya saya buat coding ini menggunakan switch 1, tapi susunan LED tersebut tidak bergerak dengan betul. Dia bergerak daripada kanan ke kiri, tapi dalam soalan dia minta daripada kiri ke kanan, which is daripada D7 to D0. Oleh sebab itu saya tukar daripada switch 1 kepada switch 3, dan di bawah ini adalah perkara yang sama. Saya ubah daripada switch 3 ke switch 1 untuk mendapatkan permintaan soalan. Switch 2, saya gunakan kaedah yang sama, kaedah if else, untuk dapatkan 5 kali blinking, which is line 54 semua akan menyala, line 56 akan terpadam dan berterusan sebanyak 5 kali. Ini sahaja untuk coding. Kita akan bergerak ke PixSimLab. Seperti yang soalan minta, RB3 merupakan switch 1, RB4 merupakan switch yang kedua, dan RB5 merupakan switch yang ketiga. Bila saya tekan RB yang ketiga, LED akan mula menyala daripada D7, kemudian D6, kemudian D5 dan berterusan sehingga ke D0. Dan setiap delay daripada D7 ke D6, D6 ke D5 dan seterusnya akan mempunyai delay sebanyak 600 milisekund. Okey, selesai untuk RB3, which is switch 1. Kemudian saya akan terus ke switch 4, RB4, which is switch yang kedua. Bila saya tekan RB yang keempat, bila saya tekan RB4, D0 hingga D7 akan blinking sebanyak 5 kali berterusan. Sekali, 2 kali, 3 kali, 4 kali, 5 kali. Dan bila saya tekan RB5, which is switch yang ketiga, LED akan menyala daripada D0, D1, kemudian D2 dan seterusnya sehingga ke D7. Dan setiap delay untuk setiap LED ini akan mempunyai delay sebanyak 600 milisekund. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.